Enam sungai di Pahang merekodkan bacaan air sungai melepasi paras bahaya setakat jam 8 pagi tadi berbanding empat sungai semalam. Dan menurut laman Sesawang, Jabatan Pengaliran dan Saliran GPS sungai berkenaan, tiga di daerah Lipis manakala masing-masing satu di Jerantun, Bera dan juga Maran. Sungai terbabit ialah Sungai Tanum di Jambatan Cigar Perah Lipis yang merekodkan bacaan 99.67 meter berbanding paras bahaya 97.25 meter. Sungai Jelai di Jeti Lipis-Lipis pula merekodkan 66.11 meter berbanding 62 meter manakala Sungai Lipis di Benta Lipis 75.38 meter berbanding 73.50 meter. Ia diikuti Sungai Pahang di Paya Jintong Jerantut dengan catatan 45.67 meter berbanding paras bahaya 41 meter dan Sungai Serting di Jambatan Padang Gudang Ber dengan catatan 32.06 meter berbanding paras bahaya 29.70 meter. Selain itu, sembilan sungai mencatatkan bacaan melebihi paras amaran manakala paras waspada pula membabitkan tujuh sungai.